Hai em. Hai Bella, dah lama tunggu. Tak lama pun, jam ke? Tak, kan. Sebenarnya ada guest tadi. Dia panggil Assalamualaikum, Assalamualaikum. Lama sangat ingatkan rumah jiran. Rupanya rumah ai. Eh, sebenarnya nak tanya, apa maksud Assalamualaikum tu? Assalamualaikum tu bahasa Arab. Berbawa maksud selamat sejahtera kepada kami. Oh, macam ni. Dan apa pula maksud Waalaikumsalam? Waalaikumsalam pun bahasa Arab. Bermaksud segala sejahtera kepada kamu. Macam ni. Dan maksudnya perkataan ni boleh digunakan untuk semua. Bagus. Betul. Betul. Untuk semua peringkat, semua situasi. Betul. Sebab selamat sejahtera, salam sejahtera ni universal. Semua orang boleh guna untuk perbualan, percakapan ataupun nak akhirkan perbualan. Macam ni.